Saya nak tunjuk satu origami terbang, tapi untuk hias saja. Ni kertasnya. Macam ni. Okey. Pertama, kita lihat sini. Okey. Tapi yang ni tak payah potong. Satu. Kita buat macam ni. Ni macam hari tu dulu. Tapi yang ni lain lah. Tu syak. So yang ni naik ke atas kat sini. Jom ni, jom ni. Nampak kan? Lepas tu kita buat lah. Okay, dah siap kan? Lepas tu kawan-kawan terbalik. Okey, siap. Lepas tu kawan-kawan lipat sini. Sini. Lepas tu lipat sini. Okey. Kawan-kawan kau lek. Ini. Ini jangan ambil dua. Jangan ambil ni. Dan masukkan ini garis ni. Garis ni. Kawan-kawan sini. Yang garis ni pula masukkan. Ini buat sini. Sebelah lagi. Okey, siap kan? Tu kawan-kawan terbalik lagi. Kalau terbalikkan, kawan-kawan macam ni. Ni, macam ni. Lepas tu, yang ni. Ni. Macam ni. Okey. Lepas tu kawan-kawan. Kawan-kawan ni. Macam ni. Tapi jangan buat macam ni pula. Macam ni. Macam ni. Jangan sampai dia ujung ni. Okay. Lepas tu buat lagi sebelah. Ni tutup alik. Lepas tu angkat alik yang ni. Buat sebelah. Buat lagi sini. Okay. Kawan-kawan dah buat macam tu. Lepas tu kawan-kawan. Macam ni. Kawan-kawan buat macam ni. Tu yang ni dia macam tu. Tapi yang ni dia garis. Tegak. Okay. Dah tegak macam tu. Kita angkat kat sini. Buat kat sini. Macam tu. Lagi dia macam tu. So buat lagi satu. Okay, dah jadi macam bintang sikit kan. Tu kawan-kawan terbalik lagi. Dia baru jadi bintang tu. Buat sini. Ni, sini. Lepas tu kawan-kawan buka alik. Buat yang belakang, sebelah ni pula. Okay, kawan-kawan dah siap yang tu kan? Kawan-kawan dah siap yang tu kan? Ni kan, dia jadi bintang kan? Kawan-kawan buat macam ni. Yang ni, kawan-kawan lipat macam ni. Yang ni ke dalam. Yang semua ni ke dalam. Macam ni. So, kawan-kawan buat macam ni pula. Yang ni, macam ni. Dah jadi kan? Lepas tu kawan-kawan buat macam ni, macam ni. Ni macam lipat sini. Baru dia cantik sikit. Sekejap, susah sikit. Okay, dah siap macam tu kan. Kau lipat balik yang tadi, macam tadi. Lepas tu kawan-kawan lipat macam kapal terbang biasa. Macam ni. Tu macam ni. Belum siap lagi.
kan, kawan lipat macam tadi tu, yang macam sini, buat ratu-ratu kan. Tu yang ni buatlah balik macam ni. Okey, kawan-kawan buat macam tu kan. Macam ni kan. Tu yang ni kawan-kawan angkat. Tak sini. Yang ni pun lipat, kena lipat. Ikut lipat. Kalau dia macam macam ni nak besar tangan tu kan. Kawan-kawan dia buat ni. Ni sebelah. Tu hujung ni tak baik. Okay, dah siap ni. Macam ni. Siap. Cantik kan kawan-kawan? Kawan-kawan boleh cuba di rumah. Ini untuk letak di mana-mana saja. Okay, bye-bye. Selamat mencuba. Bye-bye.